Let's go with Singapore Ferrari testing. Sat. Kita adjust camera sat. Okay, good. Right. Let's go. Mana race line dia? Seram dinding. Corner dah banyak yang confused eh. Kanan ni. Tajam gila. Seram gila tempat ni. Wah, dia last line. Yo, replay. Ayah, ini tak ada replay biasa. Entah lah, bye-bye.